Saya masuk sini sebab saya bergaul dengan banyak lelaki. Lepas tu saya ambil minuman, saya ambil barang. Sebab kalau dikira tiap-tiap hari saya selalu keluar balik lewat, selalu enjoy. Kini sampai tak ingat dunia lah. Disangka cinta mampu melindungi, ternyata kecundang terjerat dengan cinta berlandaskan nafsu semata-mata. Bersempena dengan Ramadan tahun ini, tim Siakat Keli telah dijemput oleh Pusat Pugutan Zakat PPZ untuk berkunjung ke sebuah pusat perlindungan di ibu kota Kuala Lumpur. Pusat Perlindungan Darul As-Saadah menyediakan perlindungan kepada wanita-wanita yang terjebak dalam masalah gejala sosial. Penghuni-penghuni di sini mungkin menyimpan berbagai kisah silam yang ingin dihapus dari diari hidup mereka. Begitu juga Ira, bukan nama sebenar, yang hadir dari keluarga yang bermasalah telah terjebak dengan kancah pergaulan bebas. Saya nak masuk sini pun saya minta tolong kakak tiri saya. Mak masih ada lagi lah dekat Johor. Mak saya ada lagi kat Johor. Adik-beradik ada berapa? Saya kalau nak kira adik-beradik tiri saya ada 9. Kalau Awak adik ada kandung saya seorang je. Oh, seorang je. Apa perancangan kalau nak keluar ni? Perancangan saya nak keluar nanti, saya nak jaga anak saya. Saya nak cari kerja yang boleh bantu keluarga saya. Mungkinlah boleh macam awak ceritakan sikit. Macam mana awak boleh terjebak untuk masuk ke sini? Saya masuk sini sebab saya bergaul dengan banyak lelaki. Lepas tu saya ambil minuman, saya ambil barang. Sebab kalau dikira tiap-tiap hari saya selalu keluar balik lewat, selalu enjoy. Kini sampai tak ingat dunia lah. Lepas tu tutup saya tahunya saya pregnant. Sebab saya pernah tak datang period selama 2 bulan. Tapi masa tu saya fikir okey dah tak datang period tu saya tak mengandung. Tapi tiba hari tu saya jatuh sakit. Saya masuk hospital. Sejak tu lah saya tahu yang saya ni dah pregnant dah 4 bulan lebih, masuk 5. Bila tahu tu apa perasaan awak? Tak tahu nak cakap apa lah sebab saya suruh lelaki tu bertanggungjawab pun dia tak nak. Mungkin orang kat luar sana anggap saya diri ni dah kotor sebab dah tukar-tukar lelaki. Tapi yang saya tahu saya masuk sini sebab nak berubah je. Daripada kecil saya duduk dengan makcik saya. Apa-apa semua saya kahwin, apa semua makcik saya yang jaga saya. So mak saya ni macam tak nak ambil peduli langsung pasal saya. Kalau nak dikira daripada sekolah rendah sampai besar tu tipulah cakap kalau tak kena pukul kan. Sampai sekarang lah saya masih terasa apa yang dia buat Dengan mak? Tapi tak macam dulu. Dendam saya kurang lah sikit. Kalau dulu adalah saya sampai sanggup saya nak bunuh mak saya sendiri. Nasihat saya, kerana kalau dekat orang luar sana lah, kalau macam nak enjoy ke nak sosial tu berhati-hatilah. Lepas tu kalau nak lakukan sesuatu benda tu ingat pada Tuhan. Lepas tu kalau nak buat maksiat tu lebih baik kahwin daripada buat maksiat. Ini pula kisah Amira, bukan nama sebenar, yang datang dari keluarga dengan didikan agama yang baik. Namun disebabkan kepercayaan kepada rakan sekerja telah memakan diri, terlanjur dan juga mengandung 4 bulan. Dulu saya pernah kerja, banyak bidang yang saya pernah kerja, bahagian sajian, bahagian hospital. Lepas tu last ending sebelum saya masuk sini, saya kerja sebagai caddy golf. Dan partner yang saya sekali tu ialah rakan sekerja saya yang caddy golf tu. Terlanjur dengan rakan sekerja lah. Macam mana penerimaan keluarga? Bagi ayah saya, dia 2 weeks tak cakap dengan dia sebab memang penerimaan family memang sukar. Adik-adik saya lebih marah lah. Actually abang saya nombor 4 memang bila dapat tahu saya terlanjur dan benda tu sampai dekat adik-adik saya atau minta macam saya ni infection pada ayah saya sakit sampai ayah saya dimasukkan dekat hospital. Macam mak ayah, masa dia tahu je awak mengandung tu macam mana perasaan dia orang? Mak saya memang
hati remuk lah sebab kita tak pernah mengandung. Lepas tu sampai satu tahap tu kita akan rasa macam mana perasaan ibu bila dapat tahu benda tu, dan kita sebagai anak sulung sepatutnya tunjukkan benda. Contoh macam kita sebagai kakak kena tunjuk yang terbaik untuk adik-adik, tapi kita kecundang lebih teruk. Awak masuk sini masuk sendiri ke ataupun family bawa? Family saya hantar Family secara hantar. sukarela. So perancangan nak keluar nanti macam mana? Lepas saya cukup 2 tahun, insyaAllah saya akan minta ayah saya keizinan untuk saya bekerja bahagian dakwah yang di tengah kerja sekarang. Sebab dia ada grup dia sendiri, so saya akan join grup dorang, macam pergi pekan mengarasli bagi orang masuk Islam ke. So dari situ ilmu yang saya ada kat sini, apa yang saya belajar kat sini selama 2 tahun, saya akan amalkan benda tu kat luar, dan saya bagi dekat kawan-kawan ataupun adik-adik saya yang masih belum tahu kenapa kita kena istiqomah dalam kehidupan. Kita buat kesalahan, tak semestinya kita akan terus ke arah yang sama. Dari situ kita cuba try ubah satu persatu. Kalau kita tak mampu nak istiqomah, kita cuba dari bawah. So dari situ kalau kita tak ada ilmu pun, kita cuba cari orang yang ada ilmu untuk mengajar kita, untuk bagi tahu kita apa yang sepatutnya kita perlu buat, dan pelihara diri pada semua benda. Julung kalinya, Pusat Perlindungan yang ditaja sepenuhnya oleh Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib telah mendapat tarjaan dana wakalah dari Public Islamic Bank dan Farman Niaga. Jumlah sumbangan yang bernilai RM51,100 ini telah diberikan khas berupa duit raya kepada para penghuni selain sumbangan peti ais, mesin basuh, kelengkapan katil, oven, kerusi, makanan sunnah serta hidangan KFC untuk berbuka puasa. Dasar ini ditubuhkan pada tahun 1989, termasuk 20 tahun lebih lah kan. Sejak awal penubuhan memang kita menerima bantuan sepenuhnya lah daripada zakat Baitul Mawib. Dari segi orang kata untuk operasi dan juga pengurusan darah sadar. Dan pelatih-pelatih di sini tidak perlu membayar apa-apa iuran pun, dan dibiayai sepenuhnya dengan duit zakat. Dengan sumbangan yang disediakan yang diberikan oleh Public Bank, sudah tentunya ia boleh memberi kebaikanlah kepada pelatih, terutamanya pelatih-pelatih ni belajar kat sini ilmu kemahiran. So seperti oven yang diberikan oleh Public Bank, maknanya kat sini pelatih-pelatih boleh menggunakan oven tu untuk belajar masakan. Selain daripada tu, peti ais yang diberikan pun boleh membantu pelatih untuk belajar. Okay, harapan saya selaku guru kat sini, apabila mereka keluar di luar sana, mereka boleh berhadapan dan menggunakan apa sahaja yang mereka belajar kat sini, supaya mereka istiqomah menjadi manusia, orang yang baik, orang yang tidak lagi melakukan kesalahan atau mengulangi lagi apa yang diorang dah buat sebelum ini.